Bilelim. Sendiri. Gaga. Apa bang? Sama je. Ketepikanlah kerusi tu. Benda tu cepat tendang lah. Tangan tak payahlah pegang situ. Bang, tendang tinggi sikit sini, hitam. Tak kena pun hitam. Ini pula tak boleh. Abang belajar taekwondo apa bang? Tak boleh tendang tinggi. Kalau terkena ayah, pengsan ayah ni. Benda hebat. Kawan tumbuk-tumbuk ni sebenarnya untuk apa bang? Nak masuk pertandingan ke? Tak tahu. Ouch. Siapa suruh pakai kepala? Apa dalam punching bag ni? Baju. Baju bag dulu punya. Isi dalam punching bag ni baju sahaja, pakaian-pakaian lama, tak masuk pasir pun boleh tahan lah berat macam ni. 15 kilo, boleh isi lagi sebenarnya ni. Mana nak cari pasir, kena beli. Jadilah berat juga ni.
Salah tumbuk boleh tersedia tangan. Mana orang yang suka menyanyi tu? Bila nak turun kata nak nyanyi lagi. Apa? Kata penat. Tu sedap lah tu. Ha? Sedap ke? Lagu nak air juga. Tapi tak lupa. Tak apalah bang. Tadi awak macam hero. Awak buat bengkok tak kira. Bahayalah macam tu. Abang kena tangan kena sentiasa bersedia. Pusing-pusing tu atas tu. Kristina. Bila Kristina nak tidur ni? Besok sekolah lagi. Lepas tu bangun lambat. Nanti Kristina try lah menyanyi dekat cikgu. Cikgu tanya cikgu. Tak nak malu. Sama macam abang. Ya. Abang, abang memang tak pandai menyanyi. Okay lah. Bye. Cepat. Bye. Bye.